Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tajuk kajian kami pada hari ini ialah penghasilan elektrik daripada peltit. Tahukah anda terdapat beberapa jenis tenaga yang boleh diperbaharui seperti solar, angin, ombak dan sebagainya. Oleh itu, kami ingin menguji sama ada tenaga haba bersuhu rendah dapat digunakan dan diubah kepada tenaga elektrik daripada penggunaan peltit. Mari saya terangkan bagaimana konsep kajian ini berfungsi. Peniaga-peniaga tepi jalan menggunakan tong yang terdapat ais di dalamnya untuk menunjukkan jualan mereka. Seperti contoh, air tebu, minuman kotak dan sebagainya. Peltier dan besi aluminium akan diletakkan pada box. Ais yang terdapat dalam tong akan menunjukkan aluminium serta menunjukkan permukaan peltier. Apabila permukaan peltier telah disejukkan, peltier akan menukarkan tenaga haba kepada tenaga elektrik. Objektif kajian kami pada hari ini adalah yang pertama, menganalisis voltan yang dihasilkan oleh peltier. Yang kedua adalah untuk mengukur tahap keberkesanan sistem peltier. Skop kajian kami yang pertama ialah tertumpu kepada peniaga-peniaga di tepi jalan. Yang kedua, memanfaatkan tenaga-tenaga haba daripada dibazirkan. Yang ketiga, untuk menghasilkan tenaga elektrik melalui peltier. Terdapat beberapa masalah yang telah kami perolehi, antaranya ialah yang pertama, berlakunya pembaziran tenaga sejuk daripada penggunaan ais. Yang kedua pula ialah terdapat beberapa kawasan yang tidak mempunyai sumber bakalan elektrik, terutamanya di luar rumah. Yang ketiga pula ialah masih ramai lagi yang belum mengetahui tentang kegunaan peltier. Thank you.
third place goes to the project. Dorongan tidaklah kami dapat capai kejayaan ini. Terima kasih semua.